pernah, tuan. Ken. Ya, bos. Awak buat apa yang saya suruh. Saya balik dulu. Okey, okey. Baik. Tuan. Tuan, tolonglah, tuan. Saya ni orang miskin, tuan. Duit pun saya tak ada, tuan. Sebab itulah saya kerja kemas rumah ni, tuan. Tuan, macam mana saya nak sara hidup anak, tuan? Tadi waktu saya tengah kemas, baju besar, baju kecil dia. Tengok barang tu pun, tuan. Ya Allah, mahal, tuan. Saya tak mampu semua tu, tuan. Tolong, tuan. Habis sekarang ni, awak kata awak tak nak bertanggungjawab, ha? Bila awak dah tengok pakaian besar anak saya, pakaian kecil anak saya, awak nak lepas tangan macam tu je. Cik Mukris tak tahu. Bukan Cik Mukris ni tunang dia ke? Shh, kau diam. Siapa cakap dengan korang yang Cik Alia cuti sebab kahwin? Kalau dia cuti pun dia kahwin dengan aku tak? Eh, korang ni sedap-sedap duduk. Dia yang perasaan tak sudah-sudah. Tapi kejap. Cuti kahwin? Kalau Cik Alia tak kahwin dengan Cik Mukris, habis dia kahwin dengan siapa? Firas, Firas tadi sampaikan salam mak pada bakal mentua Firas ya. Cakap dengan dia, follow mak punya FB. Ya. Yalah, mak. Mak, kalau orang call, angkat. Ya. Emergency ke apa? Ya. Ha? Ya. Kau mak aku dah jom. Jom. Elok tak nak.